kau diperintahkan mensyukuri nikmat Allah menurut kadar kekuatan yang diberikan Allah kepadamu. Apa yang sepatutnya kita tahu? Kita ni diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya melaksanakan kewajipan syukur itu menurut kadar kekuatan yang Allah Taala beri kepada kita. Terutamanya aspek kekuatan fizikal salah satulah Ataupun lebih kekuatan kepada kita dapat bersalat, dapat berpuasa, dapat melaksanakan kewajipan-kewajipan lain. Dan yang kedua, yang lebih penting lagi, yaitu kekuatan dorongan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Ha, dua bentuk kekuatan itu. Jadi menurut kadar kekuatan itulah kita disuruh mengabdikan diri kepada Allah dalam rangka mensyukuri nikmat-nikmat. Bukan kadar nikmat itu. Jadi kalau kita melihat dari sudut kadar nikmat tu. Lalu kita nak mensyukuri nikmat atas kado nikmat tu kita tidak berupaya. Nikmat mata sutir pun tak tahu kita nak balas guna. Yang dapat kita kecapi sepanjang hidup. Cuba bayangkan orang-orang yang diambil, orang yang tidak diberi penglihatan atau diberi dan diambil balik, tak ada. Segala-galanya sudah tidak berarti. Dari satu segi lah. Maksudnya tak ada harga yang boleh membayar benda tu tu. Ha, tak ada harga yang yang maksudnya uh, benda tu tu benda yang dari segi nilai yang tersangat tinggi sehingga boleh disebut sebagai tidak ada harganya yang mampu yang boleh dibayar untuk mencapai nikmat tu tu. Ha, itu kita bayangkan satu yang lain lagi bagaimana. Jadi kalau kita nak dalam bab ini kita nak tengok nak gandingkan nikmat nikmat yang banyak lalu kewajipan nak gandingkan dia dengan kewajipan bersyukur memang kita tak layak tak mampu dan kalau kita tengok dari segi itu, tasawuf kata itu pandangan yang keliru. Ha, jadi yang nak diajarkan oleh tasawuf, iaitu atas nimak-nimak yang banyak tadi itu, kita disuruh melaksanakan kewajipan menurut kadar kekuatan yang Allah Ta'ala beri kepada kita ni. Bukan kadar banyaknya nimak itu. Sebab memang kita tak mampu. Ha, kalau kita nak buat ibadah, kadar nimak memang bukan kemampuan kita. Bukan tandingannya. Bukan bandingannya ah tapi sekadar kekuatan yang Allah Taala bagi kepada kita ini. Jadi kekuatan itu seperti yang disebutkan tadi dari aspek fizikalnya kita diberi kesihatan, diberi kemampuan boleh buat tu, boleh buat ni, boleh bersedekah, boleh bekerja, boleh melakukan kewajipan itu, boleh bersolat dan sebagainya. Dan yang kedua kekuatan batin, dorongan. Kadang-kadang seseorang tu diberi kekuatan zahir, boleh buat apa saja. Ah apatah lagi nak semayang beberapa rakaat, nak panjat gunung pun dia boleh pergi. Ah apatah saja nak puasa sehari yang nak nak jemerang ataupun nak masuk hutang berkilo-kilo pun dia mampu buat. Ah, ha, dari segi fizikal dia dapat tapi kadang-kadang tidak diberi kekuatan batin dorongan jadi mari berat mari malah tak berasa nak no lah ah, ha, itu satu hal juga tu ah, ha, jadi kekuatan ini perlu lihat dari dua aspek ini jadi berasaskan kekuatan itulah kita disuruh supaya melaksanakan pengabdian diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ha, jadi bila kita dapat kuning-kuning yang banyak tadi tu laksanakanlah kewajipan agama menurut kadar kekuatan yang kita mampu buat. Ha, yang lebih penting adalah mengikhlaskan amal, mentuluskan amal kita hanya kepada Allah. Dari segi niatnya dan dari segi tawajuh, tumpuan hatinya, khusyuk hatinya kepada Allah. Sehingga ibadah-ibadah yang kita lakukan itu semuanya dihalakan, dihadapkan kepada Allah dalam rangka pengabdian diri kita kepadanya semata-mata. mm <clears throat>